Salam sejahtera, selamat tengah hari tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Baru tadi saya tengok rakaman di antara Presiden Rusia, Presiden daripada Rusia, dan juga Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim. Gila, betul-betul gila. Aduh, patutlah Datuk Seri Anwar Ibrahim dicop antara manusia paling hebat di muka bumi. Sebelum itu saya mau tanya, bagi anda yang ada nampak itu video kan, bagi yang anda yang ada tonton tu video, kalaulah Presiden Rusia itu bersama dengan Hadi Awang, apa jadi agaknya? Entah apalah Hadi Awang akan jawab. Sedangkan wartawan Malaysia tanya pun dia jawab pelik, tidak ngam dengan jawaban yang ramai orang anggap bahwa jawaban yang diberi itu tidak ngam, tidak tepat dengan soalan. Jawaban yang diberi tidak tepat dengan soalan. Orang kata kalau SPM punya standar itu luar tajuk. Begitu, luar tajuk. Kalau soalan itulah ditanya kepada Muhyiddin Yassin, apalah agaknya Muhyiddin Yassin punya jawaban. Mesti pening kepala. Tapi hebat ke tidak Datuk Seri Anwar Ibrahim, dia boleh tangkap jawaban. Dia boleh tangkap soalan yang dibuat oleh Presiden Rusia itu, dan dengan tenang dia jawab. Paling syok, paling seronok, paling tak sangka, Presiden Rusia siap boleh ketawa lagi. Banyak sudah saya tengok video Presiden Rusia ini. Saya belum ada nampak yang dia ketawa begitu. Tapi dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, dia boleh ketawa macam Datuk Seri Anwar Ibrahim ni kawan rapat dia tau. Dia macam yang kawan sudah lama berkenal ni. Begitu hebatnya Datuk Seri Anwar Ibrahim. Soalan dia itu, kamu tahu apa soalan dia? Soalan dia, Presiden Rusia bagi tahu ada satu singgahsana. Singgahsana itu tempat orang yang macam raja duduk lah. Ada 3 tempat duduk. Tempat duduk yang pertama ialah kita sendirilah. Tempat duduk yang pertama ialah isteri. Jadi tempat duduk yang ketiga itu siapa? Dia bilang. Datuk Seri Anwar Ibrahim, jawapan dia memang padu gila. Datuk Seri Anwar Ibrahim jawab, dia siap buat lucun dulu. Dia kata okey lah, saya gagal sebab mungkin jawapan dia isteri, dia bilang. Tapi Datuk Seri Anwar Ibrahim bilang minta maaf sebab saya ada satu isteri saja, dia bilang. Jadi jawapan yang Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah bukan isteri dia beri, tapi adalah ibu, mother. Itu jawapan membuatkan Presiden Rusia itu tergelak. Kenapa? Dia tahu Datuk Seri Anwar Ibrahim memang sangat berintegriti. Sampai ada satu lagi keratan akhbar, tajuk dia Presiden Rusia, sampai Presiden Rusia melabel, dia bagi pengiktirafan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim bahwa Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah pemimpin Muslim yang sejati. Kan? Kalaulah Hadi Awang yang ditanya, apa agaknya dia jawab? Kalau Sanusi ditanya, macam mana lah tu? Kalau yang memang ada 2 isteri macam mana? Jadi macam mana kan? Begitulah. Jadi hebat tidak hebat, itulah sebabnya Datuk Seri Anwar Ibrahim, bagi saya memang dia layak untuk jadi Perdana Menteri. Jadi mama itu, perkataan mother itu sangat besar maknanya. Itu juga melambangkan kecintaan kepada Ibu Pertiwi.
kecintaan kepada Ibu Pertiwi. Oh, hebat. Hebat, hebat. Nasib baiklah bukan Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri. Nasib baik bukan Sanusi. Nasib baik bukan Hadi Awang. Nasib baiklah apa itu, Datuk Seri Anwar Ibrahim yang memang tahu sejarah, memang baca buku, banyak ilmu kan. Dan akhirnya ada satu persefahaman yang baik sehingga Presiden Rusia menjanjikan bahawa ya memang mau bersedia untuk melabur di Malaysia. Sebab kenapa? Sebab nampak bahawa Perdana Menterinya boleh diharap. Kan? Perdana Menterinya boleh diharap. Okey? Tinggalkan komen anda, kita jumpa lagi. Selamat pagi Malaysia. Bye-bye. Okey, selamat pagi sekali lagi Tempinai kawan-kawan di seluruh Sabah. Kali ini saya tidak mau ulas apa-apa. Saya tidak mau bagi pendapat. Tidak. Saya mau kongsi satu berita saja. Ini perkongsian berita saja. Ini bukan ulasan. Ini bukan juga jek-jek. Ini bukan juga kipas-kipas ekon ke apakah. Tidak, bukan. Saya hanya kongsi berita sahaja. Ini berita telah dikeluarkan di jesseltontimes.com. Ya. Jadi saya mau minta pendapat kamu saja. Minta pendapat kamu. Kita orang Sabah, apa pendapat kita? Adakah apa yang bermain di pikiran kamu lah apabila kamu nampak ini berita. Apabila kamu nampak ini berita. Nah, ini berita dia, APCO dan PBRS Jambatan Sabah di Putrajaya. Jambatan Sabah di Putrajaya, 9 tuntutan MA 63 diselesaikan oleh Kerajaan Madani. Okey, jadi itu saja saya mau kongsi. Jangan kamu risau, kan? Saya bila saya nampak ini kan, terus saya, wah, sudah 9 pula tuntutan 63 diselesaikan Kerajaan Madani, waktu Kerajaan Madani. Saya pun, wah, hebatnya. Begitulah, ya. Begitu. Terus saya pun, kalau begini ada harapan lain nih, ada harapan untuk tuntutan-tuntutan yang lain, mungkin boleh dapat juga. Kan? Mungkin boleh dapat juga. Terus dalam pikiran saya lagi, hebat juga rupa-rupanya orang-orang Sabah ini kan. Hebat juga. Dan di gambar ini ada 2 orang. Gambar yang pertama itu Datuk Ewan Benedict. Gambar yang kedua itu siapa sudah itu? Siapa nama dia? Coba kamu kasih Saya kenal juga, Itu Presiden PBRS. Presiden PBRS Datuk Arthur Joseph Kurup, ya. Gambar diorang 2 orang lah di sana. Gambar diorang 2 orang. Yang pertama Presiden APCO dan kedua Presiden PBRS. Jadi kita gembiralah sebab sudah 9 tuntutan MA 63 diselesaikan. Itu yang buat kita gembira. Kita doakanlah semoga selepas ini ada banyak lagi tuntutan yang boleh selesai. Sementara kita masih ada orang-orang yang sungguh-sungguh mau memperjuangkan MA 63. Sementara kita ada Perdana Menteri yang mau mendengar, mau selesaikan dengan cara yang baik dan diplomatik. Tidak payah gaduh-gaduh. Kalau tidak payah gaduh, kenapa mau bergaduh kan? Kalau boleh tidak payah bergaduh, kenapa mau bergaduh? Begitu saja, Simple saya punya pikiran. Okey, jadi apa pendapat kamu? Sila tinggalkan komen. Dia punya berita APCO dan PBRS Jambatan Sabah di Putrajaya. 9 tuntutan MA 63 diselesaikan oleh Kerajaan Madani. Wow, sekali lagi ada gambar dia cantik sana. Gambar dia si Presiden APCO, si Datuk Ewan Benedict dan Presiden PBRS yaitu Datuk Arthur Joseph Kurup. Okey, saya perlu ucap terima kasih, tahniah kepada kedua-dua pribadi ini. Presiden APCO Datuk Ewan Benedict dan Presiden PBRS Datuk Arthur Joseph Kurup yang jadi jambatan lah. Menurut itu berita dia bilang jadi jambatan sehingga 9 isu tuntutan MA 63 diselesaikan oleh Kerajaan Madani. Okey, tinggalkan komen kamu, apa pendapat kamu dan apa harapan kamu. Seharapan saya kita dapat lagi semua tuntutan kita lah. Ya, saya yakin
dengan adanya orang-orang yang sungguh-sungguh mau buat tuntutan ini, saya yakin boleh. Ya, saya yakin boleh. Kita jumpa lagi. Bye.